Terima kasih kepada Sudiwati Fazilin Kasputer. So, pada tengah hari ini sebenarnya kita menjemput kesan terbasmikan satu radio iaitu laman Puspanika yang di radio ditubuhkan oleh Tuan Sri BDP Puspanika untuk mengadakan taman muka di pertahanan taman Puspanika ini. So, terima kasih saya mencantik kepada BA, Organisasi Dewan BA yang telah membantu untuk menjadikan cadangan Puan Sri satu realiti.